adalah model bangunan yang akan saya gunakan dalam latihan ini. Uh, bangunan ini saya namakannya sebagai Pejabat Komuniti. Reka bentuk bangunan ini agak simple uh, dan sangat sesuai untuk latihan kita pada kali ini ya. Okay, jadi kita uh, saya akan tunjukkan sekitar bangunan ini. Jadi kita akan uh, gerakkan sedikit, okay, uh, supaya dapat gambaran uh, bentuk. Uh, pejabat komuniti ini, Ya. Dan kita lihat di bahagian dalam juga. Okey. Bahagian dalam. Okey. Dan inilah ruang-ruang yang terdapat di dalam. Ya. Agak ringkas. Hanya ruang yang kosong dan ada bilik untuk tandas dan bilik air. Okey. Jadi aa Data ini adalah sangat sesuai untuk mereka yang baru pertama kali mencuba untuk uh, melukis dengan menggunakan Revit. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Pada sesi pengajaran kali ini saya akan menerangkan uh, secara ringkas. Uh, cara kita untuk menggunakan uh, perisian Revit Architecture untuk menghasilkan model arsitek. Okay. Jadi uh, untuk uh, untuk kali ini saya menggunakan uh, perisian Autodesk Revit 2019. Okay. Uh, apabila kita buka Revit dan uh, inilah paparan yang akan ditunjukkan. Okey, uh, di sini kita akan dapat lihat ada dua baris uh, informasi di sini, iaitu yang pertama ialah projek dan yang kedua ialah families. Okey, uh, bagi uh, tugasan kita kita akan uh, menggunakan bahagian atas saja. Uh, ini projek-projek uh, uh, dan di sini ada beberapa uh, pilihan yang kita boleh lakukan. Okey uh, dan untuk projek ni adalah kita akan laksanakan projek baru maka kita akan menggunakan uh, pilihan new di sini dan di sini adalah uh, beberapa senarai uh, projek yang pernah saya lakukan sebelum ini okey jadi, uh, jadi sekiranya uh, saya ingin uh, membuka projek-projek yang terdahulu saya cuma perlu klik sahaja okey tetapi memandangkan uh, ini adalah projek baru maka kita akan uh, Uh, klik kepada New di sini eh. Okey. Uh, apabila kita uh, membuat new project, kita kena buat pilihan template. Eh. Template ni adalah satu uh, dia dia seperti satu paparan yang yang pemulaan paparan pemulaan yang akan membantu kita lah. Okey. Uh, memandangkan Revit ni dia, uh, dia adalah uh, apa ni? Uh, perisian untuk Building Information Modelling dan ianya digunakan dalam banyak bidang selain daripada arkitektur, uh, lain-lain bidang adalah seperti structure, mechanical, electrical, construction okey. Jadi uh, ada banyak template yang disediakan di sini tetapi untuk kita ni kita akan menggunakan template uh, architecture template. Okey kita klik uh, di sini. Okey, dan uh, kita pilih kepada projek eh. Di sini adalah projek dan tekan okey. Okey. Dan inilah paparan permulaan bagi uh, apa ni apabila kita hendak mula melukis di sini ya. Eh. Okey. Uh, jadi apa yang kita kena ketahui di sini ialah Uh, di atas ini adalah menu-menu uh, yang ada yang kita panggil ribbon ya eh, di sini ribbon dia okey kita ada architecture ada structure ada steel system dan ada banyak lagi di sini tapi untuk tugasan kita, uh, pertama kita ini kita akan menggunakan architecture dahulu ya eh. okey dan di bawah architecture ni ada arahan-arahan seperti wall, door, window, component, columns ya eh, yang akan kita gunakan secara a uh, berperingkat eh. Okey. Uh, bahagian untuk kita melukis model 3D kita adalah di sini eh. Di tengah-tengah ini. Okey, dan uh, di ini adalah uh, pandangan eh uh, adalah view uh, untuk elevation, maksudnya daripada sini dia memandang ke tengahlah. Okey, uh, dan ini adalah untuk notch uh, elevation. Uh, ini adalah untuk west elevation. Jadi kita letak saja cursor kita di atas ni dan kita akan dapat lihatlah. Okey, uh, view tu di, uh, daripada sudut mana ya. Okey, uh, kita melukis di tengah sini ya. Okey, uh, selain itu kita juga ada di sini, kita ada properties. Okey, di sebelah sini properties kita boleh tarik dia properties kat sini. Okey, tapi uh, kebiasaannya saya akan lekatkan dia di, di tepilah. Okey, di tepi sini. Okey, properties ni adalah uh, uh, lebih merujuk kepada komponen-komponen uh, setiap komponen yang kita lukis eh. Apabila uh, kita lukis dan kita nak tahu dia punya properties adalah di sini ya. Eh. Okey, dan di sebelah sini adalah project browser. Okey, project browser yang ini. Okey, uh, project bro browser ni adalah uh, cara untuk kita melihat uh, model kita tu. Okay, jadi kita uh, kalkulkan sini dia ada floor plan, ada ceiling plan, ada elevation. Maksudnya kita boleh lihat uh, dengan uh, kita boleh lihat katakan kita nak lihat elevation, kita cuma klik saja di sini dan akan dipaparkan elevation projek kita. Okay, yang ini pun saya letak di tepi lah. Okay, uh, sekiranya berlaku uh, kita terdilek, nah ya? yang ini kita terdilek. Okay, katakan saya ter-delete yang ini dan kita nak keluarkan dia balik, kita pergi kepada view. Okey, kepada view uh, user interface dan kita pergi kepada uh, pilih yang uh, yang hilang tadi ya. Okey, kita klik sini dan dia akan keluar balik dan kita letakkan di sini ya. Okey. Ah uh, okay, sebelum kita memulakan melukis, kita perlu uh, setkan unit yang hendak kita guna ya. Okey. Uh, uh, unit a uh, untuk architecture biasanya kita akan guna unit milimeter, unit metric ya. Okey jadi kita akan uh, pergi kepada manage okey dan pergi kepada uh, unit eh okey project unit di sini ini adalah project unit okey kita klik di sini dan kita boleh pilih macam uh, contohnya length okey length kita akan pakai millimeter tukar sini pergi kepada millimeter a uh, okey okey dan area biasanya kita akan pakai uh, Square meter. Okay. Uh, tekan okay. Uh, angle kita akan pakai decimal. Okay. Uh, decimal degree. Okay. Uh, untuk slope kita akan pakai uh, decimal degrees. Okay. Okay. Dan uh, untuk yang lain macam, seperti volume, currency, mass density ni untuk architecture kita jarang guna lah. Okay. Jadi apa kita... Uh, sekiranya ada keperluan untuk guna kita boleh uh, adjust semula di sini ya. Okey dan kita tekan OK di sini. Okey, sekarang kita telah setkan uh, apa ni setkan uh, unit maka kita sudah boleh mula melukis ya. Okey. Uh, untuk melukis uh, untuk architecture ni biasanya kita akan mulakan dengan grid line lah. Okey, pergi kepada architecture ni kita pergi uh, kepada grid line. Okay, architecture dan kita pergi pada grid line di sini. Okay, grid line. Okay, dan kita mulakan melukis. Grid line ni uh, mudah saja untuk kita melukis. Okay, jadi di sini kita akan menggunakan uh, line di sini. Okay, kita klikkan saja daripada sini ke atas. Okay, okay, dapat satu grid line. Okey, kemudian kita pergi sebelah uh, kita, jangan jangan risaukan tentang uh, dimension, tentang jarak dia tu kita lukis saja dahulu. Okey, sebab uh, jarak tu kita boleh kita boleh ubah kemudian ya. Okey, uh, ni dan kita katakan uh, di sini. Okey, dan kat, untuk yang melintang pun sama kita klik saja. Klik di sini, pergi ke sini. Okey, dan klik di sini pergi ke pergi ke sebelah satu lagi dan mungkin kita letak sini dan ke sini okey eh okay. dan katakan uh, kita boleh tekan escape ya tekan escape untuk matikan command lah ya. okey uh, jadi kita boleh zoom pakai uh, mouse okey kita zoom okey dan pakai mouse juga kita boleh pan kan dia kita okay. tekan yang tengah tu dekat mouse Okey, kita boleh gerakkan dia. Okey, kita sekarang kita boleh lihat di sini kita ada a uh, tiga grid line menegak dan tiga grid line uh, mendatar eh. Okey, daripada grid line ni kita kita boleh setkan mengikut uh, lukisan kita. Lukisan yang kita hendaki katakan uh, okey di sini. Okey, jarak antara uh, okay, uh, satu dan dua ni Uh, setiap ni adalah 3000 mm 3000 mm ya macam mana kita nak nak setkan dia okey uh, pertama sekali ialah kita klik saja di uh, apa ni uh, grid line yang nombor 2 ni okey grid line nombor 2 dan kalau kita perhatikan akan keluar dimension dia di sini 9000 ni okey kita nak 3000 ya eh? jadi kita klik pada nombor uh, pada angka 9000 ni kita klik dan kita typekan kepada 3000 tekan enter okey jadi dia dia akan mengikut kita punya arahan kita ya eh. okey dan uh, grid nombor 3 ni kita juga nak 3000 kita klik pada yang nombor 3 dan kita tukar pada dimension ni Okey, tekan 3000 enter okey jadi kita akan uh, dimension untuk yang menegak kita dah dapat pada jarak 3000 3000 ya eh. Okey, untuk uh, dimension yang, untuk uh, grid line yang mendatar uh, mendata ni, okey, katakan kita nak a uh, uh, 3000 dan 3000 juga. Okey, saya klik pada yang nombor 5 ni, okey, kita keluar sini 9000, saya tekan 3000 uh, typekan 3000, enter dia akan pergi dan klik pada yang nombor 6 uh, tukar pada 3000 juga. Okey, jadi kita akan dapat uh, ini ya okay grid line kita Okay, dan grid line kita ni kita boleh uh, apa ni kita boleh adjust lagi okey uh, sebagai contohnya 1 2 3 ni adalah untuk yang menegak untuk mendata ni kita akan guna a b c ya yeah. okey jadi apa yang kita kena tukar ialah kita tukar a b c di sini Okay, sebagai contohnya uh, nombor uh, apa ni uh, 4 ni kita nak tukar kepada uh, a ok, tukar saja pada A, klik enter, kita klik saja, klik pada angka ni, nombor ni, Okey, klik, dia keluar, kita tukar kepada, uh, kita type semula, tekan enter, uh, kemudian sama kita tekan lagi, tekan enter, ok, jadi kita akan dapat ini dia, uh, grid 1, 2, 3, A, B, C di sini, ok, Uh, seterusnya kita boleh adjust okey dari segi katakan ini jarak ni telah terlebih panjang okey kita klik salah satu daripada garisan ni dan keluar bulatan di sini okey dan kita dragkan saja tarik dia akan ikut okey ah uh, contoh sampai di situ saja yang ini pun sama kita uh, nak uh, pendekkan dia sedikit sampai di situ saja okey uh, serupa juga di bahagian atas ni kita ada bulatan tu kita boleh rapatkan sedikit. Sini pun sama kita klik dan kita tarik sedikit. Okey. Jadi kita dah dapat kita punya grid line di sini. Okey. Ini adalah grid line kita. Okey. Bila kita sudah puas hati dengan grid line kita ni. Okey. Untuk mengelakkan dia daripada bergerak kita akan pin kan dia. Okey. Cara untuk kita pin kan dia ialah kita uh, kita apa ni kita had, pilih select semua okey dan kita akan uh, pin ini pin ya pin di sini kita pinkan dia okey nampak ada pin dicucuk di atas uh, garisan uh, grid line kita dan uh, setelah kita pin uh, grid line kita tidak boleh di tidak boleh diubah lah okay. dia tidak akan bergerak okey sekiranya kita nak nak uh, uh, nak ubah pada grid line kita ni kita Uh, kita boleh select uh, semula dan kita unpinkan dia ini. Ini adalah unpin. Okey, uh, dia jadi bila kita unpin, kita boleh uh, gerakkan dia lagi. Kita boleh ubah eh. Okey. Nah, eh, kita boleh ubah. Okay, yang ini. Okey, slide itu saya ingin kongsikan di sini. Okay, katakan kita nak ubah a uh, ini A ni uh, berada di sini ya. Berada di sini, kita boleh uh, dengan mudahnya kita cuma klik pada grid ni. Okey kita nampak ini ada tanda right. Okey kita boleh uh, uncheckkan dia. Okey dia akan hilang bubble dia di sini dan kita checkkan dia di sebelah sini. Jadi dia akan berada di sini. Eh ha ini kita boleh adjust ikut kesesuaian kita lah. Okey. Okey. Jadi uh, saya pinkan semula ya. Eh? Okey, saya pin semula. Okey, jadi sekarang kita punya grid line, kita sudah uh, ada. Okey, untuk kita nak letak dimension dia, sekiranya uh, untuk kita mudahkan kita, kita nak letak dimension. Okey, uh, dimension terletak di annotate. Okey, di annotate ni. Dan saya pakai align. Okey, sini. Klik sini dan klik sini. Kita okay, akan ni, saya akan klik dan saya akan dapat uh, dia punya apa ni, aa uh, Dimension eh. okay. Dimension dia okay. Uh, saya pergi ke bawah sini, okay. Dan sini, okay. Dan saya letakkan, okay. Saya akan dapat uh, garisan uh, linear, Gar garisan apa ni? Uh, dimension ya, okay. Jadi uh, ini adalah untuk uh, untuk uh, grid line, okay. Jadi kita dah siap, kita punya grid line. Jadi kita tekan uh, save Eh. Uh. Jangan lupa tekan save. Okay, uh, ini adalah grid line yang telah uh, saya uh, siapkan. Okay, uh, anda kata uh, grid line ni kita uh, nak tambah ataupun nak kurang ya. Okay, uh, mudah saja. Okay, sebagai contohnya untuk projek ni mungkin uh, kita perlu ada lagi penambahan grid line ya. Okay, kita pergi semula kepada architecture. Okey, kita ambil uh, grid okey kalau tadi kita uh, sebab tadi kita bermula daripada kosong jadi kita tidak ada apa-apa rujukan okey sekarang ni kita sudah ada grid line di sini kita sudah ada grid line okey contohnya kita nak uh, kita boleh guna di sini uh, pit line ya eh. okey pit line okey kita gunakan di sini pit line okey uh, pit line ni maksudnya adalah kita menggunakan uh, garisan yang sudah ada sebagai rujukan kita Okey, jadi daripada pit line ni katakan tiga ni saya nak buat uh, grid line yang keempat uh, pada jarak tiga uh, ribu juga. Okey, jadi saya cuma perlu apa ni? Uh, saya cuma perlu guna pit line. Okey, uh, tukarkan offset di sini kepada tiga ribu. Okey, sebagai contoh tiga ribu. Okey, apa yang saya perlu perlu uh, lakukan ialah saya cuma klik di sini di tiga dan kita akan nampak kelihatan ada garisan uh, biru di uh, di tepi tu eh okey kalau kita pergi ke sini dia akan uh, kalau kita klik di sebelah uh, kiri dia akan nampak sebelah kiri kalau kita klik sebelah kanan dia akan pergi ke sebelah kanan ni ya eh. okey dan kita klik okey kita akan dapat satu lagi uh, grid line okey dan uh, okey dan katakan di depan pun sama kita nak uh, tambahkan dia kepada Uh, grid line tapi kita nak dia 1500 saja 1500 kita offset dia okey kita uh, zoom ke sikit di sini okey kita klik sini dan kita akan dapat 1500 grid line di sini ya okey jadi uh, untuk numbering ni um, grid line dia akan ikut uh, last kali kita di mana ya sebab tadi kita last di C jadi dia akan uh, pol, dia akan Uh, mengikut turutan pada D eh? tapi kita di sini kita boleh ubah okey kita boleh ubah seperti tadi okey kita tekan escape dulu kita kita ni kita klik dekat D okay. Eh? D dan kita tukar pada nombor 4 okey enter okey dan kita klik di bawah sini E ni kita tukarkan dia kepada D enter okey eh? jadi kita akan dapat uh, apa ni uh, tambahan kepada uh, grid line kita okay, dan di uh, kita boleh betulkan semula okay, uh, untuk yang ini uh, kita apa ni kita tadi kita pin kan dan sekarang kita unpin kan balik okay, jadi kita boleh adjust semula okey kata panjang ni kita panjangkan lagi sikit dan yang ini kita panjangkan lagi sikit okey dan uh, untuk uh, ok dan bila kita dah siap kita kan semula uh, kita pin ok kita pinkan semula dan desik, uh, untuk dimension kita boleh tambah semula ya. pergi dekat annotate pergi ambil align ok dari sini ke sini okay, dan kita akan letakkan dia di tempat yang sama lah. di okay, sebelah sini pun sama ok kita daripada sini kita sambungkan ke sini dan lekatkan uh, Uh, okay, kita kita klik sini dan kita klik sini dan kita klik eh jadi dia dia akan menyambung tugas uh, dimension yang telah kita ada tadi eh okey uh, jadi ini adalah grid line kita okey dan uh, selepas kita dah buat grid line kita akan pergi kepada kita kena tetapkan ini adalah dalam level 1 eh floor plan dia adalah level 1 okey jadi sekarang ni kita kita akan uh, pergi kepada elevation ni. Kita akan tengok elevation. Okey, di elevation ni kita ada uh, di, project browser ni ya. Yeah. Project browser dia ada floor plan, ada elevation. Okey, jadi sekarang ni kita pada pandangan uh, floor plan pada level 1, level 1 ni level yang bawah lah. Okey, sekarang kita akan pergi ke level yang Uh, kita akan lihat dari segi pandangan daripada elevation okay, kita boleh ambil mana-mana elevation di sini okay, kita pilih east okay, saya klik dekat east okay, ini yang saya dapat okay. ini adalah grid line kita tadi A, B, C, D okay, then, uh, untuk Revit uh, secara default ni dia mereka akan bagi kita dua level. Okey, dua level, level 1 dan level 2. Okey, uh, ini adalah level yang di sedia, yang memang sedia ada di dalam Revit. Okey, dia ada ada dua level. Okey, level 1 dan level 2. Okey, level 1 ni kalau kita tengok ini adalah uh, dinamakan level yang paling bawah dan level 2 adalah level di atas ya. Eh? Okey, uh, jadi uh, angka kosong ni merujuk kepada ketinggian okey uh, a uh, apa ni biasanya kosong ni adalah di atas tanah lah okey dan 3048 ni adalah uh, ketinggian level ini daripada aras tanah eh okey jadi untuk kita uh, bangunan satu tingkat ni okey biasanya uh, untuk level bawah ni kita akan letakkan dia sebagai uh, ground level eh okey kita tukar cara kita tukar ialah kita klik, double click pada ni level level ni kita akan letak ground level Okay. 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 Untuk level yang uh, dua ni kita akan tukar dia kepada uh, roof beam level. Roof uh, beam level. Okay. Yes. Okay. dan uh, ketinggian dia, katakan ketinggian dia saya hendak dia sebanyak 3,300. Eh. Saya nak dia lagi tinggi, 3,300. Tekan enter. Jadi, dia akan teranjak sikit ke atas lah. Okay. Selain uh, ini, kita boleh uh, adjust supaya dia dekat sikit dengan apa ni, uh, uh, grid line kita ni. Okay, jadi kita macam grid line tadi, kita ada bulatan di sini, bulatan kecil ni, kita tarikkan je bagi dia uh, dekat sedikit. Okey, seperti juga di, uh, super juga di sebelah sini. Okey, kita boleh tarikkan dia sedikit bagi dia dekat, ya. Eh. Okey, uh, jadi kita dah dapat yang ni. Okey, jadi sekarang ni untuk uh, level, kita sebenarnya kita perlukan satu lagi level. Okey, uh, kita dah ada ground level, kita kena ada ground floor level, eh. Okey jadi untuk ground floor kita kena buat uh, apa ni buat uh, buat uh, level yang baru. Okey cara untuk membuat level yang baru ialah kita pergi kepada architecture semula. Ini architecture di atas. Kalau tadi kita lihat di sini ada grid saja. Sekarang bila kita lihat pada pandangan elevation, uh, level ni telah di dipaparkan sekali. Okey uh, ini adalah level. Okey jadi kita klik di sini. Okey, dan uh, letak saja di mana-mana, okey, di, di tengah sini. Kita tidak perlu uh, fikirkan lagi tentang uh, ketinggian dia hingga sampai ke sini. Okey. Eh, jadi kita akan dapat a uh, tekan escape untuk uh, untuk hentikan arahan level tadi. Okey, kalau kita tengok di sini, untuk uh, level 3 ni saya tukarkan dia kepada uh, ground floor GF level untuk ground floor level ok uh, dan ok dan untuk uh, ketinggian dia katakan uh, tinggi ground floor, uh, ground, ground floor level daripada ground level cuma hanya 300 ya. Okay, jadi saya typekan dia 300 di sini. Okey, mandakan 300 ni terlalu rapat ya. Eh. Jadi dia akan bertindan di sini. Okey, apa yang kita kena buat ialah uh, kita klik balik kepada ground floor level ni. Kita klik garisan dia dan kita perhatikan di sini ada elbow ada tanda elbow di sini okey uh, kita klik sini okey uh, elbow ni adalah untuk kita adjust eh okay. kita adjustkan dia sikit okey kita bawa dia ke sini bawa dia ke sini supaya dia nampak lebih kemas ya eh. okey jadi uh, kita ada tiga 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 level di sini Okay, jadi kita uh, setelah kita puas hati dengan ini, kita seperti biasa kita boleh pin kan dia. Ini kita dan kita uh, pin. Okay, maksudnya dia supaya dia tidak bergerak lah. Okay. Jadi sekarang kita sudah uh, boleh mula melukis. Okay, kita sudah set uh, kita sudah ada grid line, kita sudah ada level. Jadi kita sudah boleh mula melukis Eh. Okay. Dan uh, apabila kita melihat di sini ya eh, di project browser. Okey, floor plan kita sudah tukar kepada dia akan mengikut uh, level. Okey, di sini floor plan kita dia akan mengikut level di sini. Okey, kita ada ground floor uh, level, ada ground level, ada roof beam level dan ada side-side ni memang uh, sudah sedia ada ya eh, dalam ni. Okey. dan uh, uh, kita apa ni uh, untuk bahagian lain untuk elevation ni kita boleh kliklah nak tengok eh. Okey ha dia ni yang ini uh, setiap view ni kita kena adjust balik ya eh. adjust balik dia punya ni kita uh, kena buat macam tadi okey ha uh, kita kena tarik balik okey betulkan balik ya eh. untuk so, macam ni uh, tapi sebab tadi dah pin kena unpin kan dulu ya eh. baru, baru boleh boleh tukarlah baru boleh adjust eh okey jadi uh, a juga boleh kita melukis uh, komponen bangunan kita eh. Okey, jadi uh, kita akan melukis di uh, ground floor level. Okey, kita boleh pergi pada ground floor level. Okey, uh, kalau sekarang ni kita lihat uh, di floor plan. Okey, kalau kita tengok ground floor level, uh, ini yang kita dapat uh, untuk ground level. Okey, kita akan uh, nampak dia punya apa ni dia punya uh, dimension di sini dan uh, roof beam level okey kita dapat lihat uh, apa ni uh, grid line okey cuma tiada dimension ya eh. okey jadi sekiranya kita ingin uh, melihat keseluruhan dimension okey kita pergi semula kepada ground level okey yang ini kita tertinggal satu uh, saya lukiskan semula eh. Okay. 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 Uh, kita cuma perlu copy ya. Eh. Kita copy semua uh, semua uh, dimension ni. Okay. Kita boleh uh, klik sini uh, dan tekan uh, control eh. tekan control dan kita boleh uh, klik yang lain sekali. Okay. Uh, dan Uh, apa yang kita kena buat ialah kita copy copy adalah di sini, ini adalah copy Okay, copy dan bila kita nak paste ni uh, sebab kita nak paste kepada semua label yang ada di sini jadi kita paste uh, dengan menggunakan uh, arahan sini uh, paste align to selected views ini ya yeah. ini ini yeah. align to selected views Okay. Uh, kita klik dan dia akan uh, minta kita pilih ya, yang mana okay, kita nak dia floor plan dekat di ground floor level di ground level dan di roof beam level maksudnya tiga yang ini kita nak dia ada lah okay, dan kita tekan ok ok jadi kalau kita tengok semula di sini sudah ada di sini pun sudah ada eh okey jadi uh, sudah siap kita punya grid line. Okey, sekarang kita mula untuk melukis a uh, melukis a uh, wall eh. Kita akan mula dengan melukis a uh, wall ataupun dinding untuk bangunan kita ni. Okey, kita akan melukis di uh, ground floor level. Okey, kita klik sini ground floor level, pastikan ground floor level ni yang highlight eh. Okey, ini adalah ground floor level. Okey, jadi kita nak melukis floor floor di bawah architecture, ada wall di sini. Okey, kita ambil wall architecture. Okey. Okey, dan di sini properties adalah ini inilah jenis-jenis wall yang ada di sini. Okey, yang ini. Okey, kita klik sini dia Revit telah uh, a ni? Uh, memaparkan beberapa contoh beberapa jenis wall yang ada. Okey, buat masa ni kita gunakan saja apa yang ada di sini. Okey, kita akan pakai yang uh, generic lah. Okey, yang generic punya kita ambil yang generic uh, 6 inci ni ya. 6 inci ni ataupun 150 mm lah. Okey, kita ambil yang ini. Okey. Uh, Okey, uh, untuk pem, untuk kali ni saya tidak mengajar tentang bagaimana nak mengubah uh, struktur wall tersebut. Kita guna saja apa yang ada eh. Okey. Okey, apa yang kita kena faham dekat sini ialah uh, di sini ya, ada dinyatakan beberapa perkara yang kita perlu isi okey di sini dia akan tetapkan height okey height dia uh, kita boleh apa ni kita uh, kita boleh uh, decide di sini ialah uh, sekarang kita berada di level ground floor level okey sama ada kita nak teruskan dia uh, untuk mudah kita teruskan kepada level yang di atas dia eh okay, dia akan terus pergi kepada uh, roof beam level okay, maksudnya wall tu daripada, daripada ground floor dia akan terus pergi kepada roof beam level okay, uh, jadi kalau kita pilih dia macam tu maksudnya ini akan di hidden lah, eh, di hide kan okay, uh, apa ni? jadi kita tidak boleh tukar di sini ya. Eh. Okay, tapi kalau kita kata kita nak beam uh, wall kita tu cuma 900 Uh, mm jadi kita kena guna unconnected dan kita uh, letaklah berapa ketinggian wall kita ya tapi untuk kali ni kita nak dia pergi terus sampai ke roof beam level okey uh, ini uh, location line ini adalah uh, apanya a uh, wall center line maksud kita akan gunakan uh, ini uh, gunakan grid line ni sebagai rujukan kita jadi dia akan berada di tengahlah uh, dinding tu berada di tengah eh ya. Okay, uh, dan chain ni adalah dia akan terus uh, bersambung. Eh. Okay, jadi kita klik chain ni maksudnya kita klik dia terus bersambung saja. Okay, jadi sekarang kita dah boleh mula melukis. Okay, katakan uh, kita akan bermula daripada sini. Okay, di sini dan dia akan pergi ke sini. Dia akan pergi ke sampai di sini. Okay, pergi ke sini dan seterusnya ke sini balik. Eh. Okay, jadi ini adalah uh, uh wall kita. Okey, kalau kita nak lihat dari uh, pandangan 3D, kita cuma tuk, uh, klik yang ni ya. Ini gambar rumah ni, ini adalah 3D. Okey, kita klik. Uh, dan inilah rumah eh uh, bangunan kita, ya. bangunan kita. Okey, uh, setinggi daripada bawah ni adalah level untuk uh, tadi untuk level uh, ground floor level. Okey, dan yang paling atas ni adalah roof bin level. Dia akan ikut level yang ni ya. Okay, seterusnya kita kembali semula kepada ground floor level kita tadi. Okay, sekarang tadi kita ground floor level. Okay, kita kembali kita klik saja di sini. dia akan kembali kepada ground floor level. Okay. Uh, katakan di sini kita ada uh, apa ni? Uh, ruang untuk tandas ya, eh? untuk tandas di bahagian sini, tandas dan bilik air. Okay, jadi kita boleh uh, kembali gunakan wall. Okay, wall. Okey dan di sini seperti tadi katakan kita kita terus uh, lukis saja dulu eh klik di sini dan klik di sini dan pergi ke sini ya. Eh. Okey dan kita boleh juga katakan -kata di sini dan dia uh, sampai ke sini. Uh, kita tak tak perlu risaukan lagi tentang uh, size dimension dia. Eh. Kita cuma boleh boleh terus uh, lukis saja dahulu wall tu eh. ya. Okay, jadi sekarang kita saya katakan -kata sini ada dinding di sini ya. Eh. Okey ada dinding di situ dan saya matikan dia lah matikan uh, command tu, kita stopkan command tu ok, uh, inilah yang kita dapat ok, sekarang ni katakan kita nak uh, dimension ni kita nak uh, apa ni, kita uh, nak tetapkan Okay, kita cuma perlu klik saja di dinding ni ok, kita klik, dan dia akan bagi uh, dimension ni 1500, 1500 ok, katakan kita nak nak tukar eh kepada ini kepada 1200 okey kita template dia akan a uh, ikut eh dia akan adjustkan di situ ya okay. uh, ini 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 adalah uh, kelebihan uh, menggunakan Revit eh okey dan anda kata di sini kita nak panjangkan dia sikit kita boleh tarikkan dia sampai ke sini okey dan di sini pun sama kalau kita tak nak dia sampai sana sampai di sini saja pun kita boleh buat jadi ini ini adalah uh, uh, apa melukis dengan dengan Revit ni dia lagi mudah eh dan bila kita lihat di 3D ini dah hasilnya eh hasilnya uh, katakan ini adalah ruang uh, tandas dengan bilik air eh okey kita kembali kepada ground floor okey dan uh, di depan ni adalah porch okey porch dan di sini adalah uh, apa ni ada tiang ni, eh? dua tiang di sini okey ada ada dua tiang di sini okey tapi sebelum tu kita di sini pun kita ada tiang eh di dalam apa ni dalam uh, bahagian dalam pun kita ada kolom eh okey jadi sekarang ni kita akan buat kolom okey kolom kita ambil kolom architecture okey kolom architecture Okey, kita sebagai contoh ni di sini kita akan pakai uh, kolom. Okey, kita cuba tengok kolom yang kecil sedikit. Katakan kita ambil yang 18 kali 18 ni. Okey. Uh, Okey dan sama juga seperti di sini dia akan tanya height ok, uh, maksudnya dia sehingga roof beam level ok, dan kita akan uh, letakkan dia di sini ya. ok, contohnya ada kolom di situ Uh, okay, yeah. okay, okay, Dan kita ada kalau kita tengok di di dalam sini kita ada kolom di tengah sini ya. Yeah. Okay, uh, saya tidak mengajar lagi, saya belum mengajar lagi cara untuk mengubah, eh? mengubah saiz ni. Kita akan gunakan apa saja yang ada di Revit ni uh, untuk apa ni untuk uh, sebagai satu uh, tugasan yang awal lah. Okay, jadi kita tidak tidak mengubah dengan banyak. Eh. Okey, uh, kita kembali kepada ground floor level. Okey, uh, ini adalah uh, ground floor level. Tapi untuk uh, bahagian pos eh, bahagian pos ni dia berada di ground level. Eh. Dia, dia sebab dia lantai dia telah rendah. Eh. Okay, lantai dia rendah dan sama aras dengan tanah. Jadi kita kena pergi kepada ground level. Okey, kita pergi kepada ground level. Dan di sini kita akan Uh, lukiskan juga eh uh, kolom okey uh, architectural okey kita gunakan kolom size yang sama okey dia height uh, dia daripada eh uh, ground level daripada ground level dia akan ke ke roof beam level juga eh. okey pergi pada roof beam level okey dan kita klik di sini dan satu lagi di sini Okay. tak tekan escape eh untuk keluar daripada arahan. Okey, jadi kalau kita tengok kepada tinggi, inilah bentuk uh, bangunan kita eh. Okey. Jadi uh, ini adalah untuk a uh, maksudnya untuk wall dengan column kita kita telah siapkan Jadi sekarang kita akan pergi kepada uh, floor eh okey floor di bahagian dalam ni kita tengok floor di bahagian dalam okey kalau floor di bahagian dalam dia pergi pada ground floor level okey kita nak buat floor di dalam ni okey floor uh, architecture kita akan tengok floor ini ya eh. architecture floor di sini adalah kita ambil floor architectural eh. floor architectural okey ni okay, kita ambil dan kita kena uh, uh, apa ni kena pilih dia punya sempadan dia boundary dia boundary okey apa yang kita kena buatlah ini ini adalah boundary okey kita pilih boundary okey di sini kita boleh lukis sendiri okey kita guna line ataupun kita guna rectangle ni okey ataupun kita boleh pick line ni pick line eh seperti mana yang kita buat waktu grid tadi okey kalau kita sebab sekarang ni lukisan sudah ada jadi kita senang menggunakan pick line eh okey kita pick line Okey, kita pick line yang ini, line yang ini, line yang ini dan yang ini ya. Sebab uh, ini uh, lantai di bahagian dalam Eh. Okey, dan kita pastikan dia bertemu lah di tepi sini ya. Okey, sekiranya dia tidak bertemu, kita akan pakai yang ini. Trim ni ya, trim. Kita klik sini dan klik sini lah. Okey, jadi tapi sebab dia dah bertemu, dia tidak perlu di dibuat lah. Okey, jadi kita... Uh, jadi kita ini dah, dah cantik, dia dah bertemu. Kalau dia tak bertemu, dia akan bagi warning kat sini. ya. Nanti boleh kita buat. Okey, bila kita sudah dapat empat uh, sempadan ni yang bertutup ni, dan kita tekan finish. Eh, okay, ini adalah finish. Tekan finish. Okey. Uh, sebelum tu ya. sebelum tu kita kena tengok dulu uh, lantai kita adalah 12 uh, ini adalah 12 inci. Okey sebenarnya kita kena kita boleh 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 tukar lagi ya, lantai dia jenis yang lain okey tapi memandangkan sebab uh, saya tak nak uh, ajar lagi tentang cara untuk mengubah uh, struktur lantai jadi kita guna apa sahaja yang ada di sini okay. jadi kita guna saja guna pakai apa sahaja yang yang disediakan oleh Revit secara default ni okay. dan kita uh, tekan uh, finish di sini ya. kita tekan finish Okey dan maka terhasillah kita punya uh, lantai di sini ya eh. lantai kalau kita tengok dekat 3D okey sebenarnya lantai tu dah dah ada di sini ya eh. lantai tu dah ada okey ini ini ya eh. ini ini adalah lantai dia kita kita lihat okay, lantai tu sudah sudah dah. okey ah uh, sudah ada di dalam ni okey jadi ini adalah untuk lantai lantai di bahagian uh, bahagian dalam Okey, untuk lantai di bahagian luar, kita sebab lantai luar ni bahagian apron tu dia dia apa ni? Uh, dia lebih uh, rendah eh, dia lebih rendah daripada di dalam. Jadi kita kena guna level ground level eh. Kita guna uh, ground level. Okey. Uh, apa yang kita kena buat ialah kita kena uh, uh, lukis apron tu dulu eh. Okey. Kita pergi kepada ah uh, floor floor uh, architecture kita masih gunakan floor yang sama yang ini okey kita pick line okey kita buat boundary line kita pilih pick line okey jadi kita katakan sekarang ni uh, saya sebab saya nak dia offset banyak 900 okey sebab untuk apron 900 untuk apron kita boleh pilih-pilih sama ada kita nak gunakan uh, reference dia adalah uh, dinding luar ini ataupun kita boleh guna grid line ya eh. okey untuk kali ni saya guna grid line okey kita klik saja dan dia akan dapat a uh, garisan yang uh, offset sebanyak a uh, 900 eh, daripada apa ni daripada uh, garis rujukan kita tu okey dan di di hadapan ini adalah a uh, porch okey kita buat juga Okey, dan, dan sekarang kita akan uh, kemaskan dia dengan menggunakan uh, trim Extend. Okey, kita klik sini, ini dan sini. Okey, yang ini, dan ini dan, uh, ini, ini, dan ini dengan ini, dan ini dengan ini. Okey, jadi kita akan dapat ini adalah boundary untuk bahagian luar. Uh, manakan apron ni dia tengah bahagian dalam ni kita tidak perlukan uh, apron ya eh. jadi kita perlu buat garisan juga di bahagian sempadan dalam eh. ya okay, jadi kita offset dia kosong okey kita klik sini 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 dan sini ya eh, di luar dan sekarang kita sudah dapat uh, kawasan tu apron kita eh. ya okay, jadi kita tekan finish okey maka inilah rupa uh, apron kita eh. Okay, uh, sekarang kita akan uh, mula memasukkan uh, pintu dan tingkap eh, door and windows Okay, uh, jadi untuk uh, door and windows ni uh, kebiasaannya kita akan wujud kepada uh, ground floor level okey jadi kita akan pergi kepada uh, apa ni ground floor level okey dan okey ya uh, ini adalah ground floor level okey kita akan lihat di sini okey untuk uh, untuk uh, doors and window uh, terletak di sini di bawah architecture ada door Okey, kita ambil door dahulu. Okey, buat masa ni door kita ada beberapa pilihan di sini. Okey, tapi buat masa ni kita pilih sahaja apa yang ada di sini. Okey, dan uh, door ni kita boleh letakkan di dinding sahaja. Eh. Okey, uh, dalam Revit ni setiap komponen uh, tu dia akan ada host dia. Okey, jadi untuk uh, untuk komponen seperti uh, door, host dia adalah dinding ya. Eh. Okey, jadi uh, kalau kita letak di kawasan lain, okey, dia tidak dapat uh, uh, apa ni uh, uh, dot itu tidak akan keluar, eh, tidak akan muncul. Walaupun di kolom pun tidak muncul, tapi bila kita uh, dekatkan dia pada dinding, dia akan muncul. Eh. Okey, jadi uh, kita letak uh, door kita letak saja di mana-mana, okay, yang uh, mengikut uh, design kita. Okay, sebagai contohnya saya letak di sini, di sini satu. Uh, di belakang sini satu di bilik uh, bathroom okey dan di toilet di sinilah okey jadi uh, bila kita dah letak ni kita boleh tengok eh tengok di 3D maka inilah pintu kita yang telah kita letakkan sebentar tadi eh okey jadi uh, seterusnya kita akan letakkan uh, window okey kita pergi kembali kepada ground floor level okey uh, di architecture window okey kita klik pada window dan di sini ada ada juga beberapa pilihan dan kita pilih sahaja yang mana kita uh, yang mana ada di sini okey dan kita letakkan di sini di sini di, saya letakkan di sini di sini mengikut kesesuaian ya eh. okey dan uh, okay, dan apabila kita uh, escape ya eh, untuk keluar daripada arahan window dan kita pergi semula kepada 3D dan kita lihat uh, tingkap telah pun diletakkan ya. Eh. Okay. Jadi uh, sekarang ni kita kembali pada ground floor level kita tengok uh, okay, saya zoomkan ya. Eh. Saya zoomkan di sini. Okey, untuk ting untuk pintu, uh, pintu ni Okay, kita nampak dan lihat sini ada simbol untuk flip ya. Flip ni adalah kita boleh ubah kedudukan uh, ataupun uh, apa ni uh, uh, cara bukaan pintu tersebut ya. Okay, kalau kita, saya klik okay, dia akan berubah. Kalau saya klik di sini dia akan berubah. Maksudnya kita boleh adjust bila-bila masa sahaja. Serupa juga dengan tingkap. Okey dia ada flip di sini. okay, kita tekan dia akan berubahlah mengikut kesesuaian reka bentuk bangunan kita ya. Okay. Dan juga uh, di sini contohnya kalau katakan saya uh, nak dia rapat ke sana kita boleh adjustkan dia gerakkan dia bagi dia uh, rapat Okay. Jadi uh, untuk meletakkan tingkap dan pintu ni sangat mudah lah dalam, dalam Revit ni ya. Okay. jadi uh, kalau kita tengok 3 kita dah Uh, apa ni uh, model kita telah dilengkapi dengan uh, pintu dan tingkap eh. Okay, uh, kalau kita lihat di sini seperti mana yang saya maklumkan tadi ada lompong di sini ya. Eh. Ini adalah sebenarnya adalah untuk uh, apa pun untuk bahagian untuk uh, ground beam Okey, mandangkan untuk tugasan ni kita tidak perlu melukis ground beam, jadi kita boleh tutup dengan uh, dinding ni teruskan eh, dengan wall ni. Okey, kita tutupkan terus. Okey, cara kita nak tutupkan dia ialah uh, kita rendahkan apa ni, kita extendkan wall ni ke bawah eh. Okey, kita klik pada wall ni dan kita tengok sini uh, di bahagian properties untuk wall ini. Okey, kita tengok base offset dia. Okey, uh, base offset dia kosong, maksudnya kita nak dia turun ke bawah sebanyak 300 ya. Eh? Okey, base offset dia sebanyak 300. Okey, jadi kita klik sini kita negatif -300 ya. Eh? Okey, kita tengok. Okey, dia dia akan turun sampai ke apron lah. Okey, jadi uh, ini adalah cara untuk sebab a uh, lukis uh, model kita ni uh, uh, tidak perlu a uh, detail eh? untuk tugasan ni, tidak perlu uh, detail jadi kita boleh adjust dengan cara macam ni ya. Eh. Okey, jadi saya ulang balik. Okey, kita klik. Kita boleh klik terus semua. Okey, semua sekali. Okey, dan kita pergi dekat base offset dia ni kita uh, typekan negative 300 ya. Okey, dan kita, kita akan dapat dia akan tutup lah sebab uh, untuk beam tu kita uh, ground beam tu biasanya kita akan pakai structure ya. Kita akan pakai structure. Jadi untuk tugasan kali ni uh, tidak memerlukan kita uh, melukis ground beam jadi uh, cara yang uh, paling uh, cara yang sesuai untuk kita nak tutup bahagian tu ialah kita cuma uh, extendkan sahaja uh, wall ni ke bawah eh. Ni kita akan buat model untuk ceiling eh. Okey, uh, kelainan sedikit di dalam Revit ni, uh, di sini telah ada disediakan uh, ceiling plans, ya. Eh. Okey, ceiling plans ni kalau dalam lukisan yang biasa, uh, kita selalu dengar berkenaan dengan reflected ceiling plan. Uh, di dalam Revit telah disediakan di sini, ya. Eh. Okey, jadi jangan jangan confuse dengan plan yang atas ni. Yang ini adalah floor plan dan ini adalah ceiling plan, ya. Eh. Okey, jadi untuk uh, membuat ceiling okay, untuk bangunan ini jadi kita perlu pergi kepada ground floor level tapi dalam di bawah kategori ceiling plans okay, yang ini kena hati-hati sedikit eh. okay, kita pergi kepada ground floor level okay, jadi ini adalah ini adalah sebenarnya reflected ceiling plan eh. yang ini okay, nampak macam sama tapi sebenarnya dia bukan floor plan eh. okay, jadi sekarang ni kita nak lukis uh, ceiling okay, ceiling dia masih bawah architecture di sini dan kita lihat sini ada ceiling okey ceiling okey kita boleh uh, sketch ceiling ya kita sketch ceiling okey kita guna sketch ceiling maksudnya kita kita tetapkan boundary dia okey jadi di sini ada pilihan ceiling okey ceiling 2 kali 4 Okey contoh ada siling 2 kali 2. Okey uh, jadi untuk untuk tugas saya yang ini saya pilih 2 kali 4 lah. Yang ini yang biasa uh, ada di pejabat di di negara kita lah. Okey, jadi uh, sekarang kita, uh, saya kena lukiskan boundary dia, boundary line di sini. Okey, kita dah ada line, kita pick saja. Okey, kita pick line. Kita gunakan pick line. Dan di sini dia ada, uh, kita boleh buat pilihan berapakah ke, ketinggian ceiling kita. Eh? Okey, ke ceiling kita. Okey, mungkin ceiling kita ni uh, tingginya hanya 2800 lah. Okey, 2800. Jadi uh, kita boleh setkan 2800 di situ dan sekarang kita pit line. Pit line dan kita uh, pilih uh, ya saya zoomkan sikit. Okay. Okey, kita pilih uh, bahagian dalam ya, eh, bahagian dalam. Okey, dan kita dah dapat empat uh, uh, empat sempadan ni eh, dan tekan finish. Okey, maka inilah siling kita. Eh. Okey, inilah siling kita. Ya, okay. kalau kita tengok dalam uh, 3D Maka uh, inilah kejahatan siling kita. Okay. Sekarang kita akan mula uh, membina model untuk bumbung, eh, untuk roof. Okay, jadi untuk roof kita akan kembali kepada floor plan tapi kali ini kita akan pergi kepada roof beam level yang ini adalah level untuk roof ya. Eh. Okay, maksudnya roof tu akan berada di atas beam lah. beam uh, roof beam ya. Eh. Okey, kita klik dekat uh, floor plan roof beam level okey ini yang kita ini yang kelihatan okey jadi sekarang ni apa yang uh, kita kena faham di sini ialah uh, roof kita akan terletak di atas uh, roof beam level okey dan gambar uh, uh, wall yang ni wall yang di bawah ini dia nampak sedikit kelabu eh dia tidak jelas sebab dia berada di bawah eh okey Uh, jadi uh, sekarang ni kita akan uh, seperti juga yang uh, arahan yang lain apabila kita nak buat roof kita kena tetapkan dia punya sempadan Okay, jadi untuk architecture ni kita uh, kita pergi kepada architecture dan kita tengok roof. Okay, ada banyak pilihan roof di sini. Okay, jadi sekarang ni kita akan uh, kita akan memilih roof by footprint eh, yang ini. Maksudnya kita tetapkan sempadan uh, cucuk atap dia. Okey, rubai footprint. Okey, uh, dan sekarang ni kita kena tetapkan uh, di manakah dia punya apa ni? Dia punya uh, cucu atap dia. Okey, kalau kita tengok di sini kita sudah ada sempadan yang sesuai untuk dipilih sebagai cucu atap iaitu uh, apron ni eh. Dia lebih kurang sama saja dengan atap. Jadi kita pilih terus kita pilih apron ni. Okey, kita pilih. Okey, kita pilih dan kita akan dia akan dia pastikan ianya bertutup lah, eh? bertutup di sini. Okey, dan uh, kita lihat di sini ada uh, segi tiga. Eh? Di sini ada segi tiga. Segi tiga ni melambangkan ini adalah slope. Eh? Maksudnya di kawasan ini adalah slope dan slope ni kalau dengan kata lain dia bentuk dia adalah bumbung limas lah. Okey, di sini adalah bumbung limas. Uh, di sini pun sama, sini maksudnya sekelilingnya adalah sama eh. Okey. Jadi uh, kita uh, buat masa ni kita ikut saja apa yang telah ditetapkan. Okey bila kita kita dah dapat dan sekarang ni uh, dari segi uh, roof kita ambil basic roof yang ada okey uh, yang paling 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 uh, apa ni paling nipis sekali adalah 9 inci jadi kita kita gunakan yang ini dahulu. Okey dan kita tekan finish ya okay, maka ini adalah uh, plan untuk uh, roof kita cuma dia tidak kelihatan sehingga penuh eh tidak nampak penuh di sini disebabkan uh, ini kita perlu setkan dia uh, jarak penglihatan kita ya eh. okey tapi tak apa yang ini uh, dah dikira jadilah kalau dah dah dapat bentuk macam ni ya eh. okey kita tengok di 3D Hal Dengan 3D maka inilah uh, kita punya uh, roof kita eh. okey jadi Uh, sangat mudah untuk uh, bekerja dengan menggunakan PCN Revit ni ya. Eh? Okey. Uh, kita kembali kepada roof beam level tadi. Okey uh, dan kalau kita nak nak buat sedikit perubahan pada pada apa ni? Pada a uh, roof kita. Okey kalau kita, kita klik balik dan kita edit footprint ya. Eh? Kita edit footprint ni. Kita edit. Okey sekarang ni katakan kita nak ubah di bahagian hadapan ni bagi hadapan ni. Okay. Uh, kalau kita tengok uh, kita klik saja garisan sempadan roof yang ni dan dia akan keluar uh, nombor. Eh. Nombor ini adalah kecerunan. Kecerunan a uh, apa ni? Kecerunan bumbung kita. Kita boleh boleh ubah eh, mengikut kesesuaian bentuk kita. Okay. Dan pada masa yang sama sebenarnya kita boleh katakan kita tak nak sini limas, ya. Yeah. Kita boleh offkan Uh, slope ni ya Cara nak ofkan dia ialah kita define slope ni kita uncheckkan dia ni ya uh, maksudnya di sini dia tidak jad, dia tidak akan jadi uh, bentuk limas di sini ya dia akan jadi bentuk tebal layar di sini okey jadi uh, kita uh, fi, saya finishkan ini okey saya finishkan dan dia akan jadi macam ni dan kita lihat dalam 3D maka inilah dia ya uh, dia jadi tebal layar di sini Okay, nah? okay, okay. Okay, uh, sekarang saya akan tunjukkan beberapa cara untuk kita melihat uh, model kita uh, dalam Revit d Okay, uh, yang pertama ialah kita menggunakan uh, 3D. Okey, uh, sebenarnya dia, selain daripada 3D ada beberapa lagi pilihan di sini tapi untuk kali ini kita cuma melihat dalam 3D saja. Dan daripada 3D ni kita boleh uh, okey melihat sekeliling. Okey, uh, cara untuk melihat sekeliling ialah dengan tekan uh, shift dan gerakkan uh, mouse eh? Okey. Uh, ini dan kita boleh lihat uh, ground floor level Okay, ground floor level ini adalah uh, pelan ya, yeah. pelan bangunan dan pelan bangunan ini akan menjadi seperti mana dalam working drawing ya. Yeah. Dia akan lengkap seperti mana dalam working drawing. Cuma ini adalah masih lagi di peringkat awal. Banyak lagi informasi yang tidak di, dimasukkan ke sini ya. Yeah. Okay, dan uh, kita juga boleh lihat ceiling plan, reflected ceiling plan di sini. Okay, kita tengok, kita dapat lihat Uh, suspended ceiling yang telah kita letakkan okay. Uh, dan kita juga boleh tengok di uh, elevation okay. uh, ni elevation yang dah ada ok untuk elevation ni di, di sini ada 4 uh, elevation di sini dan sebenarnya kita perlu adjust eh, untuk setiap satu ni yang ini adalah yang kita sudah buat tadi dan yang lain ni kita kena betulkan juga eh. ni uh, kita kemaskan semula Okay, uh, sebab ianya uh, secara individu. Eh. Dia tidak sekali kita buat di East Elevation, uh, West Elevation pun dia akan ikut tidak. Eh. Dia akan satu-satu. Uh, kita kena adjust satu-satu. Okay. Uh, selain itu, uh, ini in, uh, adalah 3D 3D view akan muncul di sini selepas kali pertama kita tekan yang ini ya. Eh. Kali pertama kita tekan ini, di sini dia akan muncul. Okay. Nih. Okay. Okey jadi sekarang ni untuk 3D ni kita boleh lihat uh, kita boleh tukar dia punya uh, apa ni dia punya uh, visual dia okey uh, katakan kita nak dalam bentuk wireframe kita nak bentuk uh, hidden ini hidden uh, shaded okey uh, consistent colours okey dan ini adalah realistic lah okey uh, jadi uh, ini uh, buat masa ni tidak nampak perbezaan yang ketara sebab kita tidak belum lagi meletak material, belum meletak lighting. Okay? Jadi dia dia uh, penampilannya hampir sama. Eh? Okay. Uh, selain itu kalau kita nak melihat di bahagian dalam uh, kita boleh gunakan uh, section box. Eh? Ini ini ada section box. Okay bila kita klik dia akan kita dia akan dapatkan satu box di sini okey box ni kita boleh turunkan ke bawah okey dan kita boleh lihat di bahagian dalam lah okey bahagian dalam eh okey kita boleh lihat secara uh, macam ni ataupun kita boleh potongkan dia lagi di depan okey kita tolakkan dia ke dalam okey uh, dan kita boleh lihat dia di bahagian dalam lah okey uh, jadi uh, Uh, bila kita nak tutup uh, section box ni, cuma uncheckkan balik section box di sini ya. Okay. Jadi uh, ini ini adalah kaedah kita melihat. Ada banyak lagi cara kita boleh lihat, tapi untuk tugas saya ini uh, ini saja yang dapat saya kongsikan. Jadi uh, ini sahaja uh, latihan kita buat kali ini. Uh, saya mengucapkan selamat mencuba dan eh, selamat maju jaya kepada semua terima kasih